anger. Nyanyi. Ta. Nyanyi. Ta. Kaki. Tai. Ta. Kaki. Tai. Masih tahu dia. Hati. Ta. Tak lepas ke? Nyanyi. What? What's that? Tati. Tati. Ta. Ti. Tai. Tai. Tete. Tete. Wah, tete nak tahu siapa. Besar. Empat siap. Eh, korang menentang aku je semua. Cepat, cepat, cepat. Akan itu? Tak ada timer. Tak ada timer. Ha. Wah, butterfly. Terbang. Buaya, buaya. Ha? Buaya. Pelan-pelan lah. Buah-buah-buah. Buah-buah. Buah. Ya. Buah. Ya. 1 minute, eh? Buah. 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 Ya. Buah kam. Buah ya. Buah kam. Buah ya. Buah kau. Buah ya. Aku tak buah ya. Buah ya. Ya. Buah ya. Buah kan kan. Buaya. Stress. Buaya, buaya. Buaya. Buah kerengkang. What? He can say buah kerengkang. Time. Berapa lagu habis lah? Lama siya lagu. Buata. Ini lagu at least 4 minit siya. Buatan. Dah 1 minit. Datang. Buaikan. Buaya. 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 33 seconds. Buaya. Lepas tu repeat lagi the song. Buaya. Habis je dah. Actually lambat lah, lama. 1 minute. Buata. Dah habis. Habis. Buaita. Buaya. Next. Dah time. Time's up. Habis. Buka. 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 Ada habis 1 minit. Buaya lah, buaya, buaya. Buaya. Aku cakap tai. Apa saya orang? Buah kangkang, buah kelengkang. Buah kelengkang, buah kau, buah kangkang. Next. Buaya. Cuba nak. Nga. Habis. Kau di sini, go this way.